22 suspek geng Mango disyaki terbabit penipuan pinjaman tidak wujud tumpas. Penahanan kesemua mereka dilakukan menerusi dua serbuan berasingan di Jalan Setapak dan Jalan Off Genting Klang Selasa lepas. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim ketika memaklumkan kejayaan itu menyatakan 29 kes jenayah melibatkan kerugian RM150,000 selesai. So dalam kedua-dua ini, mereka ni mempunyai ketua iaitu bernama Mango. Jadi Mango ni adalah nama samaran bagi ketua mereka dan mereka ni tak pernah jumpa dengan Mango ni. Jadi sebab itulah kita dalam hal ni kita sedang mencari memburu Mango ni untuk kita nak dapat mastermind apa nama yang bergerak di belakang mereka ini. Dan modus operandi mereka ni ada kertas ni. Modus operandi ni mereka ni akan hantar by WhatsApp kepada mereka yang memerlukan. Dia blast saja. Dia blast maksudnya dia buat promosi kempen, dia blast hantar kepada semua orang. Antara yang dirampas, 55 unit telefon bimbit pelbagai jenama, komputer riba, iPad serta dua pasport warga India. Semua suspek tiada sebarang rekod jenayah lampau direman 3 hari berakhir hari ini dengan kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Keseksaan.